Apa-apa pun tahniah kepada 11 adik-adik Tafiz muda yang masih lagi bertanding. Mereka ni hebat-hebat, jadi jangan lupa untuk berikan sokongan kepada mereka. Tapi kalau tengok makin lama jadual mereka ni makin padat. Sebab itulah saya berada dekat sini. Tapi sebelum tu, kita juga nak kongsikan aktiviti mereka berada di sebuah sekolah yang hebat dekat Malaysia ni, iaitu Sekolah Tafiz Ulul Albab Gemencih Negeri Sembilan. Jom kita saksikan. MRSM Gemencih telah dipilih oleh MARA untuk mengadakan program Ulul Albab yang kedua selepas daripada MRSM Kota Putera. MRSM Gemencih ini menjalankan program Sains Tulen ditambah dengan program Tahfiz 30 Juzuk Al-Quran. Alhamdulillah, sekarang kami berada di Maktab Rendah Sains MARA Gemencih Negeri Sembilan dan bersama dengan saya adalah Ustaz Syazwan dan juga peserta-peserta Tahfiz Muda. So, apa khabar semua hari ini? Baik, bersama saya yang tadi saya sebut, Ustaz Syazwan. So, apa khabar Ustaz hari ini? Alhamdulillah, baik. Pihak MARA nak yang lahir daripada MRSM Gemencih ini adalah teknokrat-teknokrat Islam. Hasil daripada program Ulul Albab ni adalah mereka yang menjaga amanah setiap pekerjaan mereka dengan baik. Hampir lebih kurang 7 tahun, bermula daripada 2010 dan sekarang alhamdulillah telah melahirkan seramai 490 daripada mereka-mereka yang telah menghafal Al-Quran dan juga mereka yang keluar daripada MRSM Gemencih ini telah pergi ke Merata University dan insya-Allah mereka akan menamatkan pelajaran mereka dan akan memegang jawatan-jawatan yang terbaik dalam Malaysia insya-Allah. Okey adik-adik, sekarang kita berada dalam makmal komputer. Kami juga diberi program Smart Education iaitu pembelajaran berdasarkan semua melalui teknologi maklumat. Okey Pi Utaha, adik-adik sekalian, sekarang kita berada di makmal sains. Di sinilah kita melakukan sebarang eksperimen yang apa yang mereka hafal dalam Al-Quran, mereka boleh tahu melalui kajian-kajian dan eksperimen sains. Kalau kita berhentikan dia, sendi. Alhamdulillah sekarang kita berada dalam pusat sumber pembelajaran. Kita panggil dalam masa singkatan dia PSP. Kan lebih relax dengan aircon. Di sini kita ada buku-buku rujukan. Okey, mana pelajar-pelajar kita kalau nak cari bahan-bahan rujukan, dia boleh cari di sini. Bestnya asrama ni masuk-masuk tu budak-budak tu terus oh rasa nak baring atas katil. Oh, dah rasa syok. Kan? Satu syok tu memang syok. Tapi dah letih sangat. So masuk tu terus baring. Dan warna cadar dia, saya tengok warna oranye. So, saya tanya Ustaz Syazwan, kenapa warna oranye? Maka dia kata, sebenarnya warna ini dibahagi-bahagi. Kalau tekatan satu, warna sekian. Tekatan dua, warna sekian. Ada warna biru. Mereka yang menghafal Al-Quran ini tidak semestinya hanya duduk menghafal Al-Quran sahaja. Tetapi mereka ini perlu juga didedahkan dengan teknologi. Tempat yang lengkap dengan fasiliti yang baik. Kami ada fasiliti yang baik supaya apa yang terkandung dalam Al-Quran tadi mereka akan dapat rasai. Jadi memanah antara program yang akan kita lakukan setiap minggu kerana setiap pelajar perlu merasai untuk memanah supaya mereka boleh dapat fokus. Mudah-mudahan mereka menjadi tahfiz yang bersetail. So kita memanah. Yang lawak tu masa memanah tu, tapi yang lelaki masing-masing nak tunjuk terror lah. Contohnya macam si Gema tu. Gema tu memang saya nampak dia pandai. Kalau dia tembak panah tu, anak panah tu mesti kena sama ada 7 ataupun 8. Ulul Albab ni adalah satu istilah Allah Taala sebut dalam Al-Quran. Apa matlamat dia? So matlamat tidak lain tidak bukan bagaimana kita semua dapat jadi ulul albab. Ulul albab ni orang yang bertakwa. Ulul albab ni orang yang berakhlak. Ulul albab ni dia punya pemikiran dia, pemikiran bukan untuk diri sendiri saja, tapi pemikiran dia bagaimana untuk kebaikan ummah. Nombor satu, balik, ucap terima kasih kepada mak dan ayah. Nombor dua, letak target. Bila nak tamat 30 juzuk, jangan main redah sahaja. Kena ada target. Yang ketiga, pastikan apa yang kita hafal, kita bawa dalam kehidupan. Kerana macam kita sebut tadi, para sahabat, mereka
bawa akhlak Al-Quran dalam kehidupan lebih daripada hafalan Al-Quran dalam kehidupan. Boleh ya? Sampai di situ nak penutup kita orang, saya diminta untuk memberi tazkirah. So saya bersama Ustaz Syazwan memberikan tazkirah sedikit. Bukan apa? Bekal-bekal supaya kawan-kawan tahfiz muda ni faham apa objektif mereka datang ke MRSM. Bukan saja-saja nak jalan-jalan, bukan saja nak makan angin, tapi they need to bring something back. Kami rasa bertuah apabila program Ulul Albab ni mula masuk di MRSM Gemencih. Dan alhamdulillah setakat ni kami mendapat sambutan yang banyak. Banyak di kalangan ibu bapa ni nakkan anak mereka masuk di MRSM Gemencih. Pilihlah MRSM Gemencih sebagai pusat untuk menghantar anak supaya mereka menghafal Al-Quran, supaya mereka memiliki ilmu-ilmu sains mampu untuk melahirkan manusia yang dipanggil sebagai Ulul Albab, mempunyai pemikiran yang paling tinggi.